hal pula aku kalah ni. Assalamualaikum, selamat sejahtera. Kembali lagi dalam Bedah Gusti. Seperti dijanjikan pada kali ini, kita akan membedah satu lagi kisah kontroversi, iaitu khianat di Montreal ataupun Montreal Screwjob. Insiden Montreal Screwjob ini berlaku di acara WWE Survivor Series pada tahun 1997 di Molson Arena, Quebec, Canada. Pada waktu itu, perlawanan melibatkan Bret The Hitman Hart menentang The Heartbreaker Shawn Michaels bagi kejuaraan heavyweight dunia WWE, dan penyudah kepada perlawanan tersebut menyaksikan Bret telah terperangkap dalam gerakan submissionnya sendiri, iaitu sharpshooter oleh Shawn Michaels, dan entah macam mana tiba-tiba loceng dibunyikan dan Bret telah pun dikatakan kalah dalam perlawanan tersebut, walaupun pada hakikatnya beliau tidaklah orang tap ataupun menyerah kalah pada gerakan submission tersebut. Dan apakah yang menyebabkan Montreal Screwjob ini berlaku dan mengapa Bret begitu berdegil tidak mahu melepaskan kejuaraannya di acara tersebut? Seperti mana yang kita tahu, Bret adalah anak jati Kanada, dan bila mana perlawanan ini berlangsung di Quebec, ia merupakan tempat tanah tumpah darahnya di hadapan penyokong-penyokong dan para peminatnya, ahli keluarganya. Dan sebab itu beliau bertegas tidak mahu melepaskan kejuaraan di acara tersebut. Kalau kata nak lepaskan, mungkin di acara Raw keesokannya ataupun pada waktu yang lain, tapi bukan di Quebec, bukan di acara Survivor Series. Beberapa bulan sebelum berlangsungnya acara ini, sebenarnya kontrak Bret bersama WWE telah pun hampir tamat dan akan berakhir sekitar beberapa hari selepas acara Survivor Series. Dan ini menyebabkan kedua-dua pihak, WWE dan Bret, berbincang sama ada ingin memperbaharui ataupun menamatkan kontrak. Dan pada waktu itu Bret juga telah menerima tawaran lumayan daripada WCW, di mana pada waktu itu boleh dikatakan berlaku penghijrahan besar-besaran bintang WWE ke WCW, antaranya seperti Hogan, Macho Man, dan juga bintang-bintang yang sedang meningkat naik namanya seperti Kevin Nash, Scott Hall, dan itu menyebabkan sedikit sebanyak Bret tertarik untuk ke WCW. Dan ia bukan sahaja berkaitan dengan bayaran kontrak yang lumayan, tapi juga kerana waktu ataupun jadual kerja yang lebih fleksibel dan tidaklah sepadat ketika di WWE. Pada waktu itu WCW menawarkan kontrak selama 3 tahun untuk Bret, ya, dengan nilai kontrak bernilai 9 juta US dollar. Tapi Vince McMahon pula, iaitu pihak WWE pula, menawarkan selama 20 tahun. Pada waktu itu Bret telah pun berusia 40 tahun. Jadi mengikut terma yang telah pun diberikan, Bret boleh bergusti di bawah sediaan Vince McMahon selama mana kudratnya masih ada. Tetapi bayaran yang diterima tidaklah selumayan ketika di WCW, dan oleh kerana itu Bret merasakan beliau sebenarnya patut menerima bayaran apa yang beliau nak, kerana setelah beberapa tahun menghambakan diri dengan Vince, maka sepatutnya layanan yang lebih istimewa diberikan kepadanya lah. Tapi WWE pada waktu itu tidak mampu untuk melunaskan hajat Bret kerana mereka sendiri tersepit akibat daripada kekalahan sejak beberapa minggu ke atas pesaing mereka di WCW, perang rating dan sebagainya. Maka mereka agak struggle dan mereka tidak mampu nak memenuhi permintaan Bret. Oleh sebab itu Bret berfikir, okeylah kalau begitu cabut dah pergi WCW. Dalam masa yang sama, ketika mana tahun 1997 itu Attitude Era baru bermula, ya. Attitude Era ini merupakan sebuah era yang memaparkan program-program yang bersifat provokatif, ya, lebih ganas ala-ala ECW dan juga seksi dan sebagainya. Jadi ini sebenarnya tidak memberikan satu image yang baik pada pandangan Bret, dan beliau rasa langkah melaksanakan Attitude Era itu tidak wajar dilakukan, ya, kerana ia nampak sangat terdesak dan tidak kena dengan jiwa Bret. Ialah Attitude Era ni dengan minum arak, dengan seks bebas dan sebagainya. Apa yang dipaparkan itu seolah-olah macam menyalahi prinsip Gusti itu secara semula jadi. Maka Bret fikir, aku macam tak sesuai lah dekat sini. Jadi kalau kita tengok dengan DX-nya kan, dengan Stone Cold Steve Austin minum bir dalam gelanggang, ya, dan juga Bret pada waktu itu juga diletakkan dalam karakter berhaluan kiri, Hart Foundation. Menariknya Hart Foundation ini di Amerika mereka adalah pakatan ataupun faction yang jahat, tetapi di Kanada mereka adalah hero. Agak kontradik lah. So setelah menimbangkan tentang kontrak, tentang hala tuju WWE, maka beliau kata okey, sudah tiba masanya untuk beliau cabut ke WCW. Bila mana Bret menyatakan bahawa beliau ingin ke WCW, Vince dalam secara paksa rela terpaksa bersetuju lah, kerana beliau tahu bahawa beliau tidak mampu untuk memenuhi segala permintaan Bret, dan dia kata tak apalah Bret, kalau kau rasa ini yang terbaik untuk kau, pergilah ke WCW, tapi kau perlu melepaskan kejuaraan kau dalam tempoh waktu tertentu sebelum kau belah. Okey, makanya mereka telah pun berbincang tentang penamat di acara Survivor Series, di mana Bret kata aku tak nak lepas
melepaskan kejuaraan di Survivor Series tapi di tempat lain. Dan dalam perbincangan mereka, plan asalnya adalah Shawn akan melakukan gerakan sharpshooter ke atas Brad dan ia berjaya di counter oleh Brad dan mereka terus bergelut sehingga menyebabkan perlawanan itu terbatal, disqualified, dan kedua-duanya seri tanpa pemenang ataupun kalah. Okey. Atau satu lagi option adalah ada campur tangan daripada Hart Foundation dan juga D-Generation X. Kedua-dua pakatan ini masuk campur dan berlaku pergelutan sama dan paksa dibatalkan perlawanan di antara Shawn dan Brad. Itu yang apa yang dipersetujui awal lah. Brad juga telah pun mendapat pengesahan daripada Earl Hebner, pengadil bertugas pada waktu itu, ya, bahawa apa yang telah dirancangkan itu akan dilaksanakan. Jadi kau jangan risau ya Brad, kita tak akan aniaya kau lah. So buat macam biasa je. Itulah yang dipersetujui. Sebelum perlawanan bermula, bintang legenda mendiang Leon White ataupun Big Van Vader sebenarnya telah pun memberikan amaran awal kepada Brad. Masa kau lawan nanti, pastikan kau tak terperangkap dalam mana-mana gerakan submission kerana ia adalah amat bahaya. Tak mustahil kau akan kena cilok masa kena submission tu. Dia kata Big Van Vader lah. Ia berdasarkan pengalamannya selama berdekad terlibat dalam industri ini, kerana banyak kes juga yang orang terperangkap dalam submission dan walaupun tak tap, walaupun tak surrender, tapi diisytiharkan sebagai orang yang kalah. Dan Brad ambil maklum tentang perkara itu tapi tidak mengambil serius kerana dah ada konsensus daripada Vince dan juga Shawn Michaels sendiri dan juga Earl Hebner dan pegawai yang bertugas. Jadi madangnya yang diberi amaran oleh Vader itu ternyata benar, dan ketika mana Bret Hart terperangkap dalam gerakan sharpshooter tanpa mengambil masa yang panjang, terus loceng dibunyikan dan Bret terus diisytiharkan sebagai bekas juara WWE dan juara WWE baharu Shawn Michaels dinobatkan. Bila kata dah kena gerakan tu, loceng dibunyikan, Brad pun confused lah. Apa cerita ni? Tadi cerita lain ni, apa hal pula aku kalah ni? Panas lah Brad. Dia pandang muka Vince, pandang muka Shawn tak ambil masa lama, terus belah dengan Triple H ke belakang tabir. Dan pada waktu itu memang tengah panas lah, sampai kan kalau kita lihat di perlawanan tersebut, Brad tanpa segan silu meludah ke muka Vince McMahon, pat ke muka, selepit Emilio ke muka Vince. Dan pada waktu itu Brad tanpa malu-malu memaparkan sign WCW di hadapan kamera dan seluruh penontonnya di arena pada waktu itu. Dan dalam perasaan marah itu, Brad sempat memusnahkan beberapa peralatan di sisi tepi gelanggang, meja pengulas dan sebagainya, dan tidak lama terus pergi ke belakang tabir. Vince McMahon yang sedang cuak pada waktu itu telah pun masuk ke dalam pejabatnya dan kunci pejabat dia. Terus dia kunci pejabat dan tak benarkan siapa-siapa pun masuk. Nasib baik Abang Long belakang tabir, Undertaker, sempat jumpa Vince dan dia kata pada Vince, bos, kau patut bincang elok dengan Brad. Dan akhirnya Brad yang sedang hangin satu badan tu dapat juga jumpa Vince dan berlakulah pergelutan di dalam office dan menyebabkan Vince mengalami lebam di biji mata, kena debit dengan Brad, dan juga terpeleot pukulan, mengalami sprain pada ankle-nya. Dan akibat daripada tumbukan Brad itu menyebabkan Vince mengalami minor concussion, cedera agak parah lah. Dan kerana itu di acara Raw keesokannya, dalam temu bual itu dapat kita saksikan betapa birunya mata Vince, dan Vince telah pun menyatakan pendiriannya bahawa apa yang dilakukan oleh Brad itu adalah sangat selfish, mementingkan diri, dan Brad screwed Brad. Natijah daripada apa yang berlaku itu menyebabkan beberapa penggusti turut sama berada di pihak Brad, terutamanya ahli-ahli Hart Foundation lah, seperti mana British Bulldog, Jim Neidhart dan Owen Hart, tidak terkecuali beberapa bintang lain seperti Mick Foley dan Rick Rude. Mereka antara orang-orang yang ingin memboikot WWE dan tidak mahu beraksi di Raw pada malam esoknya. Dan pada waktu itu juga British Bulldog dan Jim Neidhart dan Owen berjumpa dengan pihak pengurusan dan menyatakan ingin menamatkan kontrak mereka dan ingin turut serta pergi ke WCW. Permintaan Neidhart dan juga Bulldog itu telah pun direstui. Untuk Owen tidak diberikan pelepasan oleh Vince. Owen kena stay kerana kontraknya masih berbaki lagi, dan juga Eric Bischoff di WCW pun sebenarnya tak dapat nak tawarkan Owen nilai kontrak yang sama seperti mana di WWE. Jadi secara tak langsung Owen terpaksa tinggal bersendirian di WWE. Tapi isu boykot itu tidak lama kerana Brad sendiri berjumpa dengan bintang-bintang ini dan menyatakan bahawa terutama kepada Mick Foley, Mick, kau tak payah risau pasal aku, jangan teruskan boykot ini kerana akan menjejaskan reputasi dan kejayaan kau nanti kan. Yang pasal aku, kau pula yang jadi hal. Jadi atas nasihat Brad, Mick membatalkan boykot itu dan juga beberapa bintang lain akan membatalkan boykot itu dan bekerja seperti biasa. Tapi tidak kepada Rick Rude. Rick Rude belah ke WCW dan dalam promonya selepas muncul di WCW Monday Nitro, beliau telah pun membidas tindakan Vince dan pasukannya atas apa yang telah dilakukan
kepada Brad di Survivor Series. Rick Rude pun pada masa itu join DX, tapi dia tak nak sebenarnya join DX kan, tapi diarahkan dan beliau lepaskan apa yang terbuku di dada pas pergi ke WCW Nitro. Dan itulah yang kita dapat saksikan. Rick Rude muncul di dua acara pada malam yang sama. Raw adalah siaran rakaman, manakala Nitro adalah live secara langsung, sekaligus menghangatkan lagi Monday Night War pada waktu itu. Malang buat Owen kerana selang 2 tahun selepas peristiwa Montreal Screwjob ini, beliau telah pun mengalami insiden kemalangan, dan pada tahun 1999 Owen telah menghembuskan nafas terakhir di gelanggang WWE, dan ini sekaligus menambahkan lagi luka di dada Brad. Ibarat dah luka, orang perah pula asam limau atas luka tersebut, makin pedih lah kan. Dan itu sekaligus menyebabkan hubungan Brad dan Vince semakin renggang dan dingin untuk beberapa tahun. Dan natijah daripada apa yang berlaku ini menyebabkan karakter Mr. McMahon itu tercetus, dan beliau telah pun tampil sebagai seorang bos yang zalim, yang ganas, tidak berhati perut, dan sering mencetuskan masalah dengan pekerja-pekerjanya. Malang juga buat Brad kerana ketika di WCW namanya tidaklah segah seperti mana ketika beliau di WWE. Walaupun pernah menggalas beberapa kejuaraan utama di sana, tapi pada tahun 1999 juga di acara Starrcade ketika mana menentang Goldberg, Brad telah pun terkena tendangan kuat di kepala menyebabkan beliau mengalami concussion yang agak serius dan tidak mampu lagi untuk bergusti selepas itu. Ditambah pula selang 2 tahun selepas itu beliau mengalami kemalangan ketika menunggang basikal menyebabkan beliau stroke dan lumpuh separuh badan. Karirnya berakhir begitu sahaja. Tapi pada beberapa tahun, pada tahun 2003 atau 2004, ketika mana Brad masih lagi terlantar di hospital, Vince McMahon telah pun membuang egonya dengan menghubungi Brad. Walaupun beliau tahu Brad masih marah kepadanya, beliau cuba juga menghubungi Brad dan bertanya khabar, cuba mengetahui apakah masalah-masalah yang dihadapi, dan akhirnya dendam yang masih terbuku di antara kedua-dua pihak terlerai juga, dan mereka masing-masing mengambil keputusan untuk buang yang keruh, ambil yang jernih, dan ia menatijahkan Brad dianugerahkan gelaran Hall of Fame pada tahun 2005. Jadi dalam hal Montreal Screwjob ini sebenarnya siapakah yang salah? Vince yang salahkah ataupun Brad yang salah? Sebenarnya dua-dua pihak ada betul dan ada salahnya. Ialah Brad memikirkan tentang career, memikirkan tentang prinsip. Masa yang sama Vince pula ingin mempertahankan syarikat yang telah diasaskannya sejak sekian lama. Bayangkan kalau kata Brad terus memegang kejuaraan WWE selepas Survivor Series dan beliau membawa tali pinggang kejuaraan tersebut ke WCW dan mengulangi semula apa yang telah dilakukan oleh Alundra Bliss ataupun Medusa yang mengetung sampahkan kejuaraan itu ke dalam tong sampah secara langsung di hadapan penonton. Adakah itu ibarat meludah ke muka sendiri kan? Jadi nak jaga reputasi, nak elakkan daripada terus dimadukan oleh WCW, maka Vince suka ataupun tidak terpaksa mengambil keputusan yang berat dengan melepaskan tali pinggang kejuaraan daripada Brad. Walau apa pun, kita cerita tentang Montreal Screwjob ini telah pun berakhir. Even Shawn Michaels dan Brad juga telah pun masing-masing berdamai, tidak lagi bergaduh, dan hubungan Brad dan Vince ini seperti biasa. Ia sekaligus memberikan tauladan kepada bintang-bintang selepas itu bahawa apa-apa pun yang berlaku, kita perlu berbincang, jangan terlalu emosi dan jangan mengambil langkah yang tidak selari dengan apa yang dipersetujui. Jadi terima kasih kepada anda semua yang menonton. Jangan lupa like, subscribe dan share channel Muda Agusti. InsyaAllah kita akan jumpa lagi pada siri-siri yang akan datang. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.